Okey, sore ni kita akan bincang terus soalan tutorial. Um, Soalan tutorial untuk chapter 1 ada 4 soalan. So hari tu kamu sudah completekan sampai kepada soalan nombor 1 kan? Baik, kita pergi kepada soalan nombor 2. Okey, so ready dengan jawapan kamu? Okey, soalan nombor 2. Question 2. Soalan nombor 2, soalan A lah. Okay, disebut di sana, determine the x and y component for following vectors. Okay, following vectors. So, vektor dia adalah dan nilai dia adalah 20 Newton. Then kita ada angle. Angle tu here, which is 35 degree. Okay. So, macam mana solution yang kamu akan buat? First kali ialah kita kena bawa axis tu. So, axis kita ada x dengan y. So, axis tu kamu kena bawa. Dan masukkanlah. Okay, lama staggering pula. Sini kita ada positif y, di sini kita ada positif x, di sini kita ada negatif y dan juga negatif x. So setiap fungsi positif dan juga sign di sebelah depan tu ialah fungsi dia untuk bagi tahu direction. Okay. So sekarang ni kita kena cari x dan juga y komponen. Bermaksud kalau disuruh cari x dengan y komponen, bermaksud kita kena resolve. Okay, so kena resolve lah. So macam mana kita akan resolve? First kali tengok kepada kita punya vector which is 20n. Okay, 20n ni, n ini adalah unit bagi force. So ini adalah vector sebab dia adalah force. So lukis dia punya komponen. Satu ialah since 20n ini berada in between positif y dan juga negatif x, so dia punya komponen akan ada pada paksi tersebut lah, which is satu ialah di sebelah sini dan satu lagi di sebelah negatif x. Okay. So kita akan tandalah. So di sini akan menjadi y komponen, which is kita boleh letak di sini, ini f kan, so f, which is, so dia akan jadi y komponen dan ini akan jadi f x komponen. So bolehlah masukkan dan juga terus boleh buat ataupun boleh kira. So fx which is dan juga fy. So fx kamu sekarang berada di sebelah negatif x. So kita akan start dengan negatif dahulu. Terbalik, sorry. So fx berada di sebelah negatif x. So dia akan jadi negatif. Fy berada pada positif y. So dia akan jadi positif lah. Kemudian kita akan masukkan f, and then siapa akan jadi cos? Fx lah. Sebab angle ini berada attached pada kita punya x komponen. So dia akan menjadi cos 35 and this is akan menjadi sin 35. So masukkanlah value. Okay, yang ini bermaksud f ini nanti dia akan menjadi 20 dan ini pun jadi 20. So dapat kira lah. So jawapan ada pada kita punya final answer. Okay, so soalan A saya bagi tahu solution, soalan B saya rasa kamu boleh gunakan kaedah yang sama untuk dapatkan jawapan. So ini adalah basic untuk kita buat resolving vector. Maksudnya kita pecahkan daripada satu vektor kepada komponen vectors. Selalunya akan jadi x dan juga y lah. Okay.
So ada apa-apa soalan berkaitan dengan kemahiran ataupun skill untuk kamu resolve? So just lukis balik macam tadi. So kita identify dahulu kalau kita ada satu vektor dan vektor tadi location dia di sini in between two axis, maka kita punya komponen vektor berada pada kedua-dua aksis tadi. Okay. Kemudian baru kita labelkan yang mana satu Y, yang mana satu X dan juga Y. Kemudian baru kita masukkan value. So ada yang tanya saya, cikgu perlu tidak saya masukkan positif dengan negatif? Wajib. Kalau tidak ada then macam mana saya mau tahu? Okay. So dalam vektor kita kena tahu beza di antara A, negatif A dan positif A. Kalau A itu magnitude ataupun value. Kalau negatif A ini value, okay, dan negatif ini adalah direction. So sama ada mungkin dia akan pergi ke bawah ataupun dia akan pergi kiri. Kalau dia positif A ini value dan positif ini juga pula sama ada dia akan pergi ke kanan ataupun pergi ke atas. So that's why lah kenapa kita belajar vektor. Dia sebut vektor mesti ada dua. Apa dia? Mesti ada value dan juga direction. So lepas ini penggunaan ini kamu kena hati-hatilah. Okay? Kena tahu bezakan yang mana satu. So itu adalah question number 2, which is saya akan bincang satu saja. Yang satu lagi kamu boleh sambung dan boleh tengok dekat soalan lah. Okey, kemudian ada soalan tidak untuk soalan yang kedua ni? Ada, sir. Boleh ya? Sir, yang last answer-nya tu sir, kenapa perlu letak towards left tu? Wajibkah? Okey, towards left. Baik. Sekarang ini let's say lah kamu dapat jawapan dan kamu kira macam saya buat ni kan. Okey, kamu buat jawapan dia yang okey. So let's say di sini jawapan dia ialah sama dengan okey, jawapan dia kalau kita kira dia akan jadi negative 16.38 unit Newton dan satu lagi adalah positive 11.47 Newton. Okey, baik. So ini adalah jawapan yang kamu dapat, okey. Tapi dalam skema dia letak value dan juga direction. Okey. So sebenarnya jawapan yang dibagi dalam skema itu, okey, kita tahu bahawa di sini cuba tengok, di sini kita ada dua part kan, kita ada value dan juga kita ada negatif. So 16.38 itu adalah value dan negatif ini merujuk ke mana? X negatif, bermaksud dia akan pergi kiri lah ataupun pergi left. So kalau kamu tidak mention pun, contoh direction dia, sebenarnya kita sebut fx itu negatif, sudah bagi tahu dia akan ke kiri. Okay? Tapi kalau jawapan kita mau jawapan yang solid untuk pemeriksa, dia mungkin pemeriksa tu mungkin orang yang mungkin kurang sikit ataupun dia tidak berapa faham. So bila dia nampak fx negatif, dia mungkin macam apa benda ni. So that's why lah kenapa kita kena tulis. Okay? Kalau saya faham pun maksud dia. Tapi mungkin bagi orang lain pemeriksa. So mungkin kita boleh tulis sini fx ialah sama dengan 16.38 Newton. Direction adalah to the left. So mungkin begitu. Okay. So bermaksud jawapan yang kamu tulis ni pun sebenarnya dia membawa maksud sama macam yang tadi yang kamu kira. Okay. So kalau kamu tanya saya boleh ataupun tidak, digalakkan. Tulis value dan direction. Okay. Lagi soalan? Kalau kamu tidak mau jawab, kamu boleh type di tepi.
Okey, kalau tidak ada dan kita akan proceed, saya rasa saya tidak mau ambil masa yang lama. Mungkin kamu mau tengok balik jawapan-jawapan kamu. Okey, saya bagi di sana. Question to B. Okey, saya bukan bincang, saya just bagi tahu dia punya lukisan saja. Okey, so di sini kita ada vektor. Okey, 30 meter per second. Okey, 30 meter per second ni, ini vektor apa ni sebenarnya? Kalau base tengok kepada dia punya unit, ini adalah Laju. velocity. Halaju. Okey, bahasa Melayu dia halaju. Betul. Okey. So, saya agak serabut lah. So, faham. So, ini positif Y. This is positive X. Negative Y. Negative X. So, tadi kamu sebut this is halaju, or in English kita akan sebut dia sebagai velocity lah. So, dia adalah, simbol dia adalah V. Dan since dia adalah vektor, so kita kena letakkan anak panah lah. So, komponen dia ada satu di sini. Jangan lukis terlebih. Kalau boleh, memang jangan ngam lah dia panjang. Okey. Kemudian, ini adalah kita punya komponen vektor bagi velocity, which is Y. And this is velocity component X. Yang lain tu kamu akan buat macam biasalah. So, ini just saya tunjukkan dia punya diagram. Yang lain, kita akan kira berapa nilai Vx, berapa nilai Vy. Itu okay, kamu boleh tengok lah. Okay. So, itu soalan 2B. Saya just bagi dia punya rough steps ya. Nanti kamu completekan. Baik, yang seterusnya soalan nombor 3. Okay, kita pergi kepada soalan nombor 3. So, question 3. Okay, kita ada satu boat dan kita juga ada current. Okay, so soalan ni bukan, ni soalan application lah. Maksudnya dalam situasi, real situation. Okay, kita ada a boat that moves with constant velocity of 12 meter per second is moving on the river with a constant current of 4 meter per second. What is the resultant velocity of the boat if? Okay. So, di sini dia ada beberapa direction. Okay, so dia tidak menggunakan X, Y dan juga yang kita bagilah. Okay, so kita kena compare kita punya axis. So, first kali, kalau dekat soalan, okay, dekat soalan, direction yang dia bagi adalah direction north, south, east dan juga west. So, ini common. Saya rasa kamu tahu bila kita sebut north, dia akan ke atas. Bila south, dia akan ke bawah, ke kanan, east dan juga west. Okay. So, ini kita akan buat dia menjadi sebagai equivalent axis dengan kita punya axis which is yang asal tadi adalah positive Y, positive X, negative Y dan juga negative X. So, bila kita compare, kita akan nampak di sini bahawa kita punya north adalah positive Y. Kita punya south adalah negative Y. So, nanti bila kita lukis itu, kita akan tahu dia punya direction. So, dia akan kemana dan kemana. Okay. So, sebagai contoh, kita tengok pada soalan nombor 3A, disebut a boat is travelling to the north and the current is going to the south. So, macam mana kita melukis? So, dia sebut to the north. So, to the north maksud dia ialah dia pergi ke arah positif Y lah. So, dia akan ke atas. So, kita punya boat akan pergi ke atas. So, soalan 3A. So, this is your boat. Dia akan pergi ke atas. So, saya label sebagai velocity of the boat, VB. Dan
Satu lagi disebut the current is going to the south. So current kamu akan pergi ke bawah lah. So this is velocity of the current. Okay. So ini yang ni saya boleh padam lah. Okay, saya buat sini. Alright. So bila kita mau cari resultant vector, this bukan resolving ya, ini resultant. So resultant kita ambil, which is kita define, kita combine daripada beberapa vektor menjadi single vector. Okay, so sekarang ini kita ada dua vektor, satu adalah velocity of the boat dan satu lagi adalah velocity of the current. Now, bila kita mau combine ataupun kita mau dapatkan resultant vector, kita kena tengok situasi, keadaan vektor itu sendiri. Dalam saya punya video, saya dah sebut ada 3 situasi. Sama ada dia paralel, anti-paralel, kemudian kita ada perpendicular dan juga kita ada special case. So, kalau kita tengok dalam keadaan sekarang ini, soalan A, di mana boat pergi ke north dan kita punya current pergi ke south, ini situasi apa? Ini adalah situasi anti-paralel. Okay, di mana VB pergi ke utara dan kita punya current pergi ke selatan. So, sebenarnya dia duduk pada paksi Y. Cuma ini pergi positif dan ini akan pergi negatif. So, dia menjadi anti-paralel. Dia bukan pada paksi yang sama. So, untuk kita kira dia punya resultant, so di sini saya akan letak sebagai velocity. Okay. Kita mau cari yang resultant kan? So, macam mana kita akan kira? So, kita akan kira resultant velocity. Macam mana kita akan buat yang ini? Baik. So, sekarang ini VB ke arah atas. Kita tahu ke arah atas ialah positif dan ke bawah adalah negatif. So, dia akan menjadi tambah negatif VC. Okay. Dan baru kita masukkan value lah. So, ini akan menjadi positif 12. Kemudian kita yang sebelah sini dia akan menjadi negatif 4. So, berapa jawapan dia? Dia akan dapat ini dia akan jadi positif 8 meter per second. Okey. Sekarang ini cuba bagi tahu saya apa maksud jawapan akhir kita dapat positif 8 meter per second. Now, dekat sini 8 ini ialah dia punya value ataupun magnitude. While untuk positif adalah kita punya direction. Direction dia pergi mana ni? North. Yes, to the north. Good. So that's why lah bila kita buat solution, kita mesti sentiasa ada kita punya axis. So that kamu akan tahu, oh bila positif, macam di sini dia sudah ubah, dia tidak menggunakan Y dengan X. Dia menggunakan north, south, east dan west, which is sebenarnya kita boleh tukarkan daripada X dengan Y. Okay. So, kalau dalam jawapan sini kamu letak positif 8 meter per second, kemudian kamu letak direction dia towards positive Y axis. So, tidak kenal lah dengan soalan. Sebab soalan bagi direction lain. So, that's why kita kena tengok kepada axis ataupun direction yang dibagi dalam soalan dan kita akan tukar dengan X dengan Y. Okay. Soalan B. Kemudian soalan B disebut the boat is travelling to the south and the current is towards the south. Kalau yang ini macam mana pula? Ini keadaan dia menjadi so first kali kita punya boat akan pergi kepada south. So V boat.
Dan kita punya current pun pergi ke arah south. Baik, ini dikira sebagai case yang mana satu? Ini dikira sebagai paralel. So bila paralel dan juga anti paralel, kita tahu dia mesti tambah je lah, tambah direct. Okay, so VB, so mau cari dia punya resultant VR, okay, sama dengan kita akan ada negatif VB, okay. Sebab VB ke bawah kan, tambah VC kita ke bawah juga, so dia akan jadi negatif VC. Dan baru kita akan masukkan value. Sini adalah negatif 12 plus negatif 4. Dan jawapan akhir kita akan dapat negatif 16 meter per second. So sekali lagi saya highlight, ini adalah dia punya magnitude ataupun value. Dan negatif ini akan bagi tahu kita punya direction. Okay, so direction dia akan ke mana? Of course dia akan ke bawah lah, which is toward south. So far clear? Ataupun ada soalan yang kamu mahu tanya? Ya, sir. Clear? Yes, yes. Okay, Okay. good. Okay. Faham je, sir. Faham. Okay, thank you. Soalan C. Okay, ini tadi soalan question 3B. The boat is travel to the east across the current while the current is to the south. Wow, soalan dia agak lain sikit. Okay, so kita proceed dengan question 3C. Question 3C. Kalau begini tulisan saya ni, kalau dalam exam selalunya awal-awal tu cantik. Tapi bila ujung-ujung jadi macam beginilah. So the boat is travelling to the east. So boat tadi warna apa? Warna biru ke merah? Mana-mana lah. Okay. So boat sekarang pergi kepada east. So this is velocity of the boat. Current pula pergi ke selatan. Dia pergi selatan. Okay. So dia akan pergi selatan. So saya boleh sambung sikit lah. V current. Okay. Kalau tengok pada situasi soalan, mungkin juga ada setengah kamu yang mungkin akan lukis dia separate begini. Sorry. Okay. So mungkin ada yang lukis begini separate kan. So mungkin dia tidak berapa clear. Ini situasi yang mana satu. So basically kamu boleh sambungkan lah. Okay, so bila kita sambungkan apa jadi? Dia akan kelihatan, dia akan nampak sebagai perpendicular. Okay, why is that? Because these two vector, VP dan juga VC, both dan juga current, somehow dia adalah perpendicular. Ada 90 degree di sana. So, untuk cari resultant, first kali saya kena combine kedua-duanya so that bila dia ada bentuk begini, then kita ada continuity lah. Maksudnya kita boleh nampak yang kita start daripada sini, pergi ke arah east, kemudian pergi ke arah south. So, south akan menjadi kita punya final point. So, kita punya resultant vector akan menjadi daripada sini, initial ke final. Okay, so saya tidak mau serabut di ujung sini. So, saya letakkan di sini lah. So, this is our resultant velocity. So, itu arah dia lah. So, macam mana kita mau kira resultant vector untuk velocity? So, since dia adalah perpendicular, so key dia kita akan gunakan teorem Pythagoras. Which dalam case ini, kita akan start dengan X dahulu, which is VB. So, VB ke kanan, dia akan jadi positif VB. Still masih lagi kena masukkan dia punya sign lah. Square plus
VC ke bawah, so dia akan jadi negative VC and then square. Okay, so kita boleh continue masukkan value. So di sini kita ada positive 12 square plus, okay, kemudian VC ialah negative 4 square. Okay, berapa jawapan dia ni? Jawapan dia adalah 12.65. So, sini kamu akan dapat 12.65 meter per second. Okey, soalan. Kenapa dekat kita punya resultant vector ini tidak ada positif menunjukkan direction? Square. Okey, kenapa tidak ada di sini? Di sini tidak ada sign. Kenapa tidak ada sign di sini? Why? Sebab sekarang kalau kita tengok kepada situasi kita punya resultant vector, arah dia begini. Kalau ikutkan kita punya arah, kita ada 4 arah kan? Kita ada positif Y, positif X, negatif Y, negatif X. And this direction bukannya ke arah mana-mana aksis. So dia random begini. So dia diagonal. So dia tidak boleh ada sign. Okay, so dia tidak boleh ada sign. So untuk tentukan direction, that's why kita akan gunakan angle. So angle itu di mana? Angle itu adalah between kita punya resultant vector dengan vector X. Which is sekarang ni adalah VB kita punya X kan? So di sana kita akan masukkan kita punya angle theta. So ni saya boleh padam. And then kita punya direction, kita boleh kira theta sama dengan tangent negative 1. Okay. So ini siapa bahagi siapa? Dia mestilah Y bahagi dengan X, which is kita punya Y adalah VC. So tidak perlu masukkan sign lah. Tidak perlu masukkan positif negatif. Okay, masukkan value dan kita boleh kira. Dan bila kita kira, kita akan dapat dia sebagai 18.43 degree. Okay. So dalam solution macam begini, saya suka kalau kamu boleh identify dan kamu boleh bagi tahu itu case yang mana satu. Lagi bagus. Sebab dia boleh guide kamu untuk solution kamu lah. Macam tadi pun kita tahu dia adalah parallel kan. So kita boleh work out daripada sana. Okay. So sekarang ni kamu boleh nampak ya kenapa dalam solution VR ini saya masukkan negatif. Sebab bila kita combine kedua-duanya, kita akan dapat satu resultant vector. Which is resultant vector ini, dia ke south. So memang south kita tahu dia adalah negatif. That's why kita ada negatif di situ. Okay. Ada soalan berkaitan dengan soalan nombor 3 ataupun clear. Walaupun tulisan saya ni tak tahu tulisan apa. So hopefully kamu boleh faham lah. Clear, sir. So for those yang mungkin 12.65. Okay, thank you Izzat. Dia bagi tahu di situ. Okay, so mungkin ada kawan kamu yang mungkin tidak ada sekarang. Dia mungkin pergi ke pusat vaksin, kebetulan hari ini dia ada appointment. Don't worry, session ini saya akan record dan saya akan upkan dekat YouTube. Okay, so mungkin ada yang sekarang ni pun mungkin ada yang tengah tengok dia mungkin macam mungkin dia lambat sedikit mau pick up. It's okay. Nanti kamu akan tengok balik. Okay, so ini adalah solution untuk soalan nombor 2 dan soalan nombor 3. Dan kita pergi kepada soalan yang terakhir, soalan nombor 4. So mungkin kamu akan tanya, selalunya standard soalan tutorial ada 10 soalan ya. Ada 10 soalan. Tapi kenapa cikgu bagi 4 saja? Okay, sebab saya mahu tekankan konsep. Okay, so kita perlukan konsep. Dia bukan perlukan sampai 1000 soalan. Okay, kita perlu faham konsep dan kita boleh apply. That's why saya hanya bagi soalan 4 soalan. Tetapi saya juga ada extra question kalau kamu mahu. Tidak masalah, saya boleh bagi. Okay, cuma untuk soalan-soalan tutorial, saya lebih suka untuk kamu bukan sekadar mengira. Tapi saya mahu kamu faham apa step yang kamu buat. Okay, bila kamu tengok step kamu boleh faham, oh kenapa saya lukis diagram ni.
Kenapa dia arah sini? Itu yang saya mau kamu belajar. Bukan mengira semata-mata. Okay? So, kita sambung dengan soalan yang terakhir. Okay? Almost sejam sudah. Okay? So, kita sambung dengan soalan yang terakhir. Soalan terakhir adalah question number 4. So, dalam exam nanti, kalau boleh tolong tulis soalan. Contohnya macam ini. Okay? So, question number 4 tulis. Baik, soalan ini disebut calculate the net force. Okey. Baik, perkataan net itu merujuk kepada resultant sebenarnya. Okey. So bila lepas ni kamu jumpa perkataan net force, net speed, itu semua merujuk kepada resultant force, resultant speed ataupun resultant velocity. Okey. So ini kita punya word lah. Baik, so kita ada satu board di mana board ini ditarik oleh worker A dan juga worker B. So soalan ni lebih kepada soalan application lah. Okay. So satu worker which is worker A akan tarik. So saya lukis dia punya vektor. So dia akan tarik di sini. Dan ini dia tandakan sebagai FA. Okay, di mana FA ini nilai dia adalah 40 Newton. Okay, so saya letak di sini. Kemudian dia ada angle. Angle dia adalah 45 degree. Kemudian kita ada satu lagi. Worker B dia tarik ke arah sini. So this is force lah. So force adalah vektor. Dan kita letakkan force by worker B. Okay. Soalan ada bagi tidak nilai FA dan FB? Oh ada. So kita letak sini. So FA sama dengan 30. Sorry. This is 40 Newton. Dan juga FB ialah 30 Newton. Okay, so sini adalah 45 degree. Dan di sini adalah 37 degree. Baik, soalan ini dia bagi satu situasi dan kita ada dua vektor. Kita ada satu force daripada worker A dan satu lagi adalah force daripada worker B. So kita mau cari resultant, bermaksud kita kena combine FA dan juga FB menjadi single vector force. Cuma soalan dia untuk kita gabungkan dan kita buat resultant tadi, kita kena tahu dia ni case yang mana satu. Okay. Special. Special. Okay. Kenapa kamu sebut special? Satu ialah FA dan FB dia bukan paralel ataupun anti-paralel. Dia juga bukan perpendicular sebab jumlah total kamu punya angle di sini bukannya 90 degree. So dia adalah special case. So bila special case ini dia akan melibatkan beberapa step. Step dia adalah saya tulis di sini yang pertama sekali kita kena resolve. Yang kedua kita kena ada table. Yang ketiga kita akan ada triangle. So soalan ini saya boleh bagi tahu, soalan special case ini adalah soalan favorite dalam exam. Kenapa? Sebab dia melibatkan 3 step. Okay, so kalau saya pembuat soalan pun saya akan buat, kenapa saya mau bagi soalan paralel? Paralel adalah tambah tolak je pun, kan? So soalan selalunya memang favorite dalam exam ialah dia akan masuk soalan special case macam soalan beginilah. So kita ada 3 step, so ini saya akan buang dahulu. Okay, so kita akan disebut tadi kita akan start dengan step yang pertama, kita akan resolve. So first step kita akan resolve lah. Okay. So resolve ni maksudnya kita akan tukarkan ataupun kita akan pecahkan kita punya setiap vektor itu menjadi komponen vektor. So FA kita akan tukar kepada komponen, FB kita akan tukar kepada komponen. And in able to do that, kita akan ada kita punya axis. So macam biasalah, memang axis ni tidak boleh lari lah. Okay, so ini dan sini. So this is positive Y, this is positive X, this is negative Y, positive X. Okay. Baik, so kita akan resolve. So which means kita akan dapatkan dia punya komponen vektor.
So FA berada di antara positif Y dan juga positif X, bermaksud okay, kita punya komponen vektor akan berada di satu di sini dan satu lagi di sebelah sini. Okay, so kita boleh label dia. Saya rasa kamu punya step ni kamu okay sudah. So ini akan menjadi force A X komponen. Force A Y komponen. Okay. Alamak, ini terlebih panjang pula. Okay, saya pendekkan sikit. Pendek sangat. Okay, maybe around there lah. Okay. Alright, so untuk B pula kita akan lukis lah. So, kita akan lukis dia punya komponen, dia berada di antara paksi positif X dan juga negatif Y. So dia punya komponen akan berada pada kedua-dua aksis tersebut lah. Satu ialah di sini. Okay, dan satu lagi di sini. So bila lukis, make sure panjang dia tu kamu jagalah, jangan lebih. Kemudian ini adalah FBX, dan ini adalah FBY. So ini secara rough lah saya buat. Okay. Then baru kamu akan cari value lah setiap satu. So kita ada FAX, kita ada FAY, kemudian kita ada FBX dan kita ada FBY. Ini satu-satu ni kena carilah. Okay. So kena cari satu-satu. Kemudian baru kita akan pergi kepada yang kedua, which is table lah. So kamu akan kira masukkan dalam table. Okay. Yang ketiga baru kita akan lukis triangle. Perlu tidak saya bagi full solution ataupun kamu boleh agak sudah jawapan dia macam mana nanti? Perlu saya bagi tunjuk jalan komplit untuk soalan ni? Perlu Perlu sah, perlu. Okey. Perlu sah. Okey. Kalau perlu saya minta kamu tolong standby dengan kalkulator. Saya tidak ada kalkulator. Kalkulator saya mana entah hilang. Mana kalkulator saya? Saya pun tak tahu. Okey, baik. So kita pergi kepada fx dahulu. So fx dia berada ke arah positif x. So kita akan tulis dia sebagai positif. Fy ke arah positif y. So dia juga positif. Fbx ke arah positif x. So dia akan jadi positif juga. Fby ke arah negatif y. So dia akan jadi negatif. Kemudian kita akan masukkan value. So sepatutnya di sini adalah nilai F lah. Which is nilai F kamu adalah 40. Ini pun 40. FB tadi 30. Okey. So soalan ini dia bagi angle. So bila angle kita mesti tahu siapa cos ataupun siapa akan jadi sin. So untuk FA ataupun force A. Okay, tengok angle 45 degree ni. 45 degree ini attach di antara kita punya FA dan juga FAX. Bermaksud FAX ada angle tu. So bila FAX ada angle tu, maka FAX akan menjadi cos. So dia menjadi cos 45 degree. FAY tidak perlu fikir, direct terus menjadi sin 45 degree. So kita hanya perlu work out yang cos saja. Dapat cos yang satu tidak perlu fikir, directly akan menjadi sin. Okey. Kemudian yang untuk FB, kita tengok angle 37 degree ni. 37 degree ini berada di antara FB dan juga FBX. So FBX yang akan menjadi cos. So FBX akan menjadi cos 37 and this is akan menjadi sin 37. Okay. So sampai sini. So kita sudah resolve dan kita sudah listkan pun kita punya komponen-komponen vektor. Okay, so sekarang kita ada 4 komponen.
Kemudian daripada sini kita akan transfer kepada kita punya table. Okay, kita akan transfer kepada table. So, macam mana kita mau lukis table ini? Table kita akan lukis. So, saya akan letakkan di sini 1. Okay, kemudian wow lurus. 2. Kemudian kita ada komponen dan kita ada lagi 1 komponen lah. Okay, so sini 1 dan sini. Okay, kita ada berapa vektor tadi? Ada 2 kan? So, dia akan jadi 1 vektor, 2, dan yang bawah nanti dia akan menjadi sum. Okay. Baik, so apa yang kita perlu tulis sini? Sini kita akan tulis dia sebagai X komponen, saya ringkaskan X kom, dan ini akan menjadi Y kom. Okey, apa jenis vektor yang kita deal dalam soalan ni? Apa jenis vektor yang kita ada? F tu apa? Force. So, kita punya di sini kita akan tulis dia sebagai force lah. Okay. So, kita ada FA. Kita ada FA dan kita ada FB. Okay. Apa unit bagi force? Ni pun kena letak juga. Apa unit dia? Newton. So, dia akan jadi Newton. So, kalau soalan ini tadi kita apply untuk soalan yang melibatkan boat dan current tadi. So, di sini dia akan jadi velocity, unit dia meter per second. So, itu bergantung pada soalan lah. So, since soalan ini kita menggunakan force, kita menggunakan force lah. Okey, berapa nilai FAX untuk X komponen? Tengok sini 40. Okay. So, dia adalah positif 40 cos 45 and this one ialah positif 40 sin 45. Untuk FB, saya tengok 30 cos 47. Positif 30 cos 37 and this is negative 30 sin 37. Okey, tolong saya gunakan kalkulator. Kamu boleh letak jawapan di tepi. Okey. So, yang first kali ini berapa value dia? Saya tidak kalkulator lah. Saya tidak tahu mana saya. 28.28. Okay, thank you very much. Okay, it's not 28.28 je. Dia mesti ada Positif. yes. Betul. Dan yang kedua? Sama juga, sir. Sama juga? Okay. Ya. Wow. Positif 28.28. Saya risau betul. Saya risau betul tengok saya punya 8 ni. Kadang-kadang dia boleh jadi infinity ni. So, ya. Okay. Yang seterusnya? 23.96. Negatif. Plus. Positif, sir. Okay. Value? 23.96. 23.96. Very good. And lastly? Negative 18.05. 18.05. Thank you. Baik. So, sekarang ini kita sudah resolve dan kita sudah masukkan ke empat komponen vektor. Lastly, baru kita akan kira dia punya sum. Saya pun tidak tahu betul tak saya punya simbol ni. Sigma. Okey, kita anggap betul lah. Okey. So, di sini kita akan tandakan dia sebagai sum of F. Bukan F. Dia akan jadi F. Dia akan menjadi sum of force untuk X. Sebab kita akan combine di kedua-dua X komponen bagi FA dan juga FB. So, saya letakkan dia jadi X je lah. Kemudian di hujung sini, dia akan menjadi sum of FY. Okey, tolong saya value. Ini berapa value dia? 52.24. Positif. FY? Sir, point 24. Oh, 0.24. My bad, sorry. Tulis sudah 52.24, betul? Okey.
And then kita pergi kepada FY pula. FY saya rasa ni 10 something ni. Positif kan? Positive 10.23. 23. Thank you very much. Okay, so kita dapat jawapan ini. Okay, so in the end kita dapat 2 sahaja. Okay, walaupun contoh dalam soalan ni mungkin kamu akan dapat force sampai FA, FB, FC, FD ada 4, tapi in the end sum dia mesti dapat 2 sahaja, which is untuk FX dan juga FY. Okay, daripada sini baru kita pergi kepada yang seterusnya, which is kita akan buat kita punya triangle. Kita tengok ada tidak triangle. Okay, so sum of fx dan juga sum of fy. Ada kaki ni sepatutnya. Okay, so fx adalah positif 52.24 dan satu lagi adalah positif 10.23. Okay, sampai kepada point sini, jangan lupa unit. Sampai kepada point sini, kita masih lagi mengekalkan dia punya sign positif dan juga kalau ada negatif lah. Okay, so kita masih kekalkan. Kenapa kita masih kekalkan? Sebab positif negatif itu akan bagi tahu kita direction. Okay, so kita akan lukis triangle menggunakan kedua-dua kita punya sum of vector tadi. So jadi kita start dengan X dahulu. So kita akan start dengan X dahulu. So X dia sebut 52.24 ke arah positif. Ke arah positif. So X positif ke arah mana? Dia akan pergi ke arah kanan. Okay, so dia akan pergi ke arah kanan. So saya tanda ini dan ini adalah sum of fx vector. Okay, jangan pula kamu pergi, ada juga yang lain mungkin dia akan tulis begini. Okay, instead of dia tulis begini, ada juga yang akan tulis, mungkin dia akan tulis begini. Positif 52.24 Newton pun boleh, tidak masalah. Okay, tidak masalah. Tapi saya lebih suka gunakan simbol lah. Okay, saya gunakan simbol. So sini akan jadi sum of fx. Okay, ada anak panah. Okay, kemudian di hujung sini baru kita akan sambung. Okay, fy positif, dia pergi mana? Dia akan pergi ke arah atas. So dia akan naik ke arah atas ini. So ini adalah sum of fy. Jadi sekarang kita akan nampak bila kita tengok fx dan fy dia berada pada sebut sebagai kita punya right angle triangle. So ini adalah case untuk perpendicular. So resultant saya akan pergi. So kita akan nampak tadi kita start daripada sini kan, bergerak ke kanan dan pergi ke atas. So di sini kita punya final point. So kita punya resultant start daripada initial. Saya guna warna lain. Initial pergi ke sini. Okay, so saya letakkan anak panah tu di tengah-tengah lah supaya tidak menjadi serabut. Okay, so ini akan jadi F juga dan resultant. Okay, so since dia adalah dalam keadaan right angle triangle, segitiga begini, so kita boleh gunakan teorem Pythagoras lah. So FR sama dengan square root. Okay. Kita start dengan siapa dulu ni? Kita start dengan 52 lah dulu. So 52.24 square plus, and then this will be positive 10.23. Tulisan makin kecil. Okey, dapat. Boleh lah. Okey, jawapan dia adalah 53.23. Okey, 53.24. Okey, 2324 boleh lah. Okey. Sampai kepada poin sini, kenapa tidak ada positif di jawapan sini? Ataupun negatif? Sebab arah FR dia bukan ke arah kanan, bawah, atas ataupun kiri. That's why dia hanya ada number. So untuk tentukan direction, kita akan gunakan kita punya angle, di mana angle itu attach di antara FR dan juga FX lah. So tandakan di sana. Okay. Then baru kita cari kita punya direction, which is theta sama dengan tangent negative 1. Okay. Make sure kalkulator kamu dalam mode degree. Jangan pula gunakan radian.
Okay, so kita masukkan value. Value dia mestilah start dengan Y dahulu. So, dia akan jadi 10.23 bagi dengan 52.24. So, nanti kamu akan dapat angle ini adalah 11. sorry 11 ke? 11.08. Thank you very much. So dapat 11.08 degree. So kalau begini kamu bagi solution dalam exam, I will be happy and the other pemeriksa pun will be happy to give you full mark. Sebab clear daripada awal kamu pecahkan dia menggunakan resolving. Okay, so sini kamu resolve, kemudian kamu pergi kepada table, kemudian kamu pergi kepada triangle. So bila saya nampak step-step begini, secant the net force plus minus 0.01. Okay, contoh, saya pergi pada soalan tu kemudian Brian, thank you very much. Okay, so step begini kamu akan nampak lah. Daripada step number 1, step number 2, step number 3. So kalau saya sendiri yang jadi pemeriksa, saya akan happy untuk bagi kamu full mark lah. Okay, soalan si Brian. Disebut secant the net force B plus minus 0.04. Okay, tengok jawapan akhir. Okay, jawapan akhir kita ialah 53.24. Okay, so mungkin ada di kalangan kamu yang mungkin jawab dia menjadi begini. 53.22 saja. Ataupun dia jawab 53.26. Okay. Sebaiknya jawapan kamu kena bagi dalam 2 decimal point. Okay, so jawapan ini saya boleh abaikan lah. Okay, let's say bila ada kawan kamu kira jawapan dia hujung ni berlainan 26, 28, 29, even 30. Okay, so itu masih lagi dikira sebagai betul. As long as dia adalah 53. Di depan tu masih lagi 53 point something. So kalau dia 26, 27, 29 dan sebagainya, asalkan jangan lebih lah. Ataupun maybe 25. Itu masih dikira dalam range jawapan. So masih lagi dikira. And even kalau jawapan untuk angle kamu dapat mungkin dalam 11.03 degree. And then kamu sudah start menggelabah. Kenapa jawapan kawan saya 11.08? Kenapa skema 11.08 saya dapat 11.04? It's okay, still correct. Masih lagi betul. Okay? So as long as jawapan kamu tu masih lagi dalam range, should be okay. Should be okay. Okay? So, moral of the story, moral of the story untuk hari ini ialah bila kita masuk ataupun kita deal dengan soalan berkaitan dengan vektor, okay, so kita ada dua kaedah. Satu kita panggil sebagai resolving. Okay, kita ada resolving. Saya tulislah. Kita ada resolving. Ataupun kamu tahu soal sebenarnya ni. Okay, bila kita resolve dan kita ada resultant. So apa beza dia? Ini daripada satu vektor kita mau pecahkan kepada selalunya dua vektor lah. Kalau resultant, 2 or more vektor kita jadikan menjadi satu. So itu beza di antara resolve dan resultant. Okay? So saya rasa itu saja untuk hari ini. Hopefully menjawab soalan yang kamu tanya tadi. So kalau ada apa-apa soalan ataupun mungkin kamu tidak faham lagi, kamu boleh tengok balik. Dan kalau tidak faham juga boleh PM Siring.